walaupun nampak selamat di luar sana, SOP perlu sentiasa dijaga. Ini Adam, seorang murid sekolah menengah. Ayah memeriksa suhu dan memastikan Adam dalam keadaan yang sihat. Adam tidak mempunyai apa-apa gejala dan terus menyiapkan diri untuk ke sekolah. Kemudian, Adam memakan sarapan yang disediakan oleh ibu. Adam, pelitup separuh muka dan hand sanitizer dah ada. Adam kena pakai pelitup separuh muka dalam bas nanti tau. Hand sanitizer pula elok Adam bawa untuk senang cuci tangan nanti. Kemudian, Adam memakai pelitup separuh muka sebelum menaiki bas. Adam nak duduk sebelah Ajit ke? Tak apalah, saya duduk dekat belakang je. Bagus Adam, pastikan Adam dan rakan-rakan memakai pelitup muka ketika berada di dalam bas. Sampai di pagar sekolah, Adam dan kawan-kawannya menjaga jarak 1 meter untuk menjalani saringan suhu badan. Begitu juga ketika berjalan menuju ke kelas. Adam, jangan rapat sangat. Ingat, kekalkan jarak 1 meter. Adam dan kawan-kawannya pun mengambil tempat duduk yang telah disusun dengan mengambil kira penjarakan fizikal antara satu sama lain. Cikgu memberi peringatan dan menasihatkan murid-murid supaya mengamalkan 3W dan mengelakkan 3S. Dah masuk waktu rehat. Adam dan rakan-rakannya pun bergerak ke kantin sambil mengekalkan penjarakan fizikal di mana Adam beratur untuk membeli makanan. Adam membeli buah potong kegemarannya. Kemudian terus bergerak ke kelas untuk makan sambil diawasi oleh guru. Sebelum makan, Adam pergi ke sinki untuk mencuci tangan. Begitu juga setelah dia selesai makan. Setelah sampai ke kelas, Adam dan rakan-rakannya pun makan. Adam, pastikan Adam tanggalkan pelitup separuh muka dan simpankan dalam beg plastik tau. Baik Adam, nampaknya sekolah pun sudah tamat. Jom kita balik. Adam, sebagai langkah keselamatan, elakkan daripada berkumpul atau bermain dengan kawan-kawan. Okey? Alah. Okeylah. Adam pun kembali ke rumah, di mana ibu dan ayahnya menunggu. Cuba ceritakan apa yang Adam belajar hari ini. Hari ini, Adam belajar untuk sentiasa mengamalkan 3W dan mengelakkan 3S. Bagus Adam. Jangan leka dan alpa. Ada suatu ucapan syukur dan pujian kamu kepada Tuhan dalam hati kamu. Jadi itu lagu baru. Walaupun lagu lama sudah, kita segala puji syukur hanya bagimu Tuhan. Tiba-tiba kamu mengalami sesuatu yang baru dalam hidup kamu, di mana kamu ada pengalaman di mana kamu telah mendapat sesuatu yang kamu inginkan, kemudian Tuhan bagi kepada kamu. Kamu pun menyanyi segala puji syukur. Tetapi waktu kamu menyanyi segala puji syukur itu, kamu betul-betul bersyukur kepada Tuhan sebab kamu mendapat sesuatu yang baru daripada Tuhan. Oke?
Selamat datang ke ibadah dalam talian Faith Christian Center. Sebentar saja lagi, kita akan memulakan ibadah hari ini. Untuk menikmati ibadah yang hidup dan berkuasa, ikutilah panduan berikut. Siapkan hati Anda dengan minda yang benar, yaitu beribadah. Berpakaianlah seperti Anda beribadah di gereja. Elakkan daripada melakukan aktiviti lain sepanjang ibadah. Pastikan telefon anda dalam keadaan mod senyap. Bernyanyilah dengan suara kuat, bersukacitalah sambil bertepuk tangan dan mengangkat tangan semasa pujian dan penyembahan. Memberi respon terhadap firman Tuhan dengan mengatakan amin. Anda juga digalakkan untuk mencatat nota. Selamat beribadah. Shalom semua jemaat Tuhan. Apa kabar Anda semua? Kami berharap Anda dalam keadaan yang baik dan kita percaya bahwa Tuhan ada bersama-sama dengan kita apapun situasi yang kita hadapi pada hari ini. Amin. Mari kita bangkit berdiri, kita siapkan hati kita untuk memuji dan menyembah Tuhan. Saudara-saudari, Tuhan beserta kamu. Saya gembira bila mereka berkata kepada saya, hai, marilah kita menyanyi kepada Tuhan. Allah itu roh, kemuliaan kepada Allah, Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Mari kita doa bersama. Ya Allah yang Maha Kuasa, semua hati manusia terbuka di hadapan Tuhan. Semua keinginannya diketahui oleh-Mu dan daripadamu tiada rasa yang tersembunyi. Sucikanlah niat hati kami dengan ilham Roh Kudus-Mu supaya kami boleh mengasihi-Mu dengan sempurna dan memuliakan nama-Mu yang kudus dengan selayaknya melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Haleluya, mereka yang berikan kemuliaan kepada Tuhan sebab Yesus Kristus adalah Raja yang mulia. Amin. Terangmu yang telah ubah hidupku, Kau jadikan aku ciptaan baru. Ku angkat tanganku dan memuji-Mu. Hidupku tak sama sejak Kau ada, dan kini Engkaulah pusat segalanya. Kasih-Mu kan selalu cukup bagiku. Keagungan-Mu, kedahsyatan-Mu terpancar dari indahnya dunia. Segala yang ada telah Kau ciptakan, karya-Mu sungguh tiada taranya. Sungguh tiada taranya. Sejak Kau ada, dan kini Engkaulah pusat segalanya. Kasih-Mu kan selalu cukup bagiku. Keagungan-Mu, kedahsyatan-Mu terpancar dari indahnya dunia. Segala yang ada telah Kau ciptakan, karya-Mu sungguh tiada taranya. Mulia
cakrawala, merangkai jagat raya, pencipta alam semesta, pemilik kehidupan yang sanggup menyelamatkan, dialah jalan kebenaran. Kami rindukan kuasa lawatanmu, kebangkitan pasti terjadi. Oh, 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 datanglah dan bertata, kuat dan berkuasa, saat hati bersatu, menaikkan pujian, belenggu dipatahkan, mujizat dinyatakan. Great is our God. Pemilik kehidupan yang sanggup menyelamatkan, dialah jalan kebenaran. Kami rindukan kuasa lawatanmu, kebangkitan pasti terjadi. Oh, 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 datanglah dan bertata, puas dan berkuasa, saat hati bersatu, menaikkan pujian, belenggu dipatahkan, mujizat dinyatakan. Great is our God. Kami rindukan kuasa lawatanmu, kebangkitan pasti terjadi. Oh, oh, datanglah dan bertata, kuat dan berkuasa, saat hati bersatu, menaikkan pujian, belenggu dipatahkan, mujizat dinyatakan. Great is our God. Kekuatan di jiwaku, ketenangan di batinku, ada dalam hadiratmu, ku menyembahmu. Tersungkur ku di kakimu, rasakan hadiratmu, takkan ku melepaskanmu, kau cahaya bagiku, mengiringmu seumur hidupku, masuk dalam
rencanamu Bapa, pikiranku, kehendakku, ku serahkan padamu. Harapanku hanya di dalam-Mu, bukan teguh bersama-Mu Tuhan. Jadikanku bejana-Mu untuk memuliakan-Mu. Tersungkurku di kaki-Mu, rasakan hadirat-Mu. Takkan ku melepaskan-Mu, Kau cahaya bagiku. Mengiring-Mu seumur hidupku, masuk dalam rencana-Mu Bapa. Pikiranku, kehendakku, ku serahkan padamu. Harapanku hanya di dalam-Mu, bukan teguh bersama-Mu Tuhan. Jadikanku bejana-Mu untuk memuliakan-Mu. Yesus, mengiring-Mu seumur hidupku, masuk dalam rencana-Mu Bapa. Pikiranku, kehendakku, ku serahkan padamu. Harapanku hanya di dalam-Mu, bukan teguh bersama-Mu Tuhan. Jadikanku bejana-Mu untuk memuliakan-Mu, untuk memuliakan-Mu, untuk memuliakan-Mu. Tuhan, kami mau berdoa bagi gereja agar terus setia kepada panggilan, bersaksi mengenai kasih Kristus dan kuasa salib-Mu kepada dunia. Tuhan, pimpinlah kami dan penuhilah kami dengan Roh Kudus-Mu agar kami setia, kami berjalan dalam panggilan-Mu, kami menjadi saksi melalui tindakan, pertuturan, perlakuan kami, sehingga dunia boleh melihat kasih dan kuasa salib-Mu dalam kehidupan kami. Kami berdoa gereja akan bangkit dalam doa, membaca kebenaran firman Tuhan, selalu bersekutu dengan Engkau, supaya gereja akan terus kuat dan bertahan dan menjadi seperti kota yang terletak di atas bukit. Biarlah kemuliaan Yesus terpancar kepada dunia, sehingga ramai orang akan datang kepadamu. Kami juga berdoa untuk persidangan parlimen yang sedang berjalan. Tuhan, kami serahkan semua ahli parlimen kepadamu. Berilah mereka hikmat dan kebijaksanaan ketika berbahas bagi kepentingan negara.
Kami berdoa agar persidangan ini akan berjalan dengan lancar, sopan, dan tertib. Kami juga berdoa bagi Tuan Speaker agar dia adil dan sama rata kepada semua ahli parlimen dalam memberikan masa dan giliran kepada semua ahli parlimen untuk berbahas. Kami berdoa Tuhan supaya semua perancangan dan tindakan yang diambil adalah demi masyarakat dan demi kepentingan pembangunan negara kami Malaysia. Kami serahkan semua bahan doa kami ke dalam tangan Engkau yang penuh kasih. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Shalom dan selamat datang kepada semua jemaat Tuhan. Tahniah kepada semua kerana Anda ada pada hari ini. Anda sudah mengkhususkan masa ini untuk bersama dengan Tuhan. Anda adalah orang yang setia. Katakan kepada diri Anda sendiri, saya orang yang setia. Puji Tuhan. Mari jemaat Tuhan, kita mahu mengalu-alukan sesama kita. Anda boleh type dalam chat box kami, sambutlah antara satu sama lain. Katakan hai, shalom, dan selamat datang. Mari jemaat Tuhan, kita saling mengalu-alukan. Bagi mereka yang pertama kali beribadah bersama kami mahu menyambut Anda. Anda juga boleh katakan hai atau shalom dalam chat box kami. Dan host kami akan melayani Anda. Kami juga mendorong kepada kawan baru untuk mengimbas barcode yang sedang tertera sekarang, atau Anda juga boleh tekan pada pautan Anda pertama kali datang. Kemudian sila isikan keratan komunikasi dan kami mahu menyalurkan Anda ke kelompok sel yang berdekatan dengan Anda. Dan sekali lagi, jemaat Tuhan, selamat datang. Esok 27 September 2021, kita akan mengadakan persekutuan doa jam 8.30 malam melalui aplikasi Zoom. Esok 27 September 8.30 malam melalui aplikasi Zoom. Saya mendorong kepada semua jemaat Tuhan untuk datang dan berdoa bersama-sama. Kita mahu bangkitkan mesbah doa kita. Kita mahu saling menguatkan di antara satu sama lain. Oleh itu, esok 8.30 malam, marilah kita datang bersama-sama dan berdoa bersama-sama. Anda boleh mendapatkan pautan Zoom daripada pemimpin sel masing-masing atau dapatkan pautan Zoom di dalam chat box kita. Jumpa esok. Gema, tahniah kepada semua jemaat Tuhan kerana telah berjaya menyelesaikan pembacaan Alkitab pada 22 September yang lalu. Ini adalah pembacaan Gema kita, pembacaan Alkitab kitaran yang ke-8. Puji Tuhan semua. Saya percaya kita semua diberkati dengan pembacaan Alkitab. Oleh itu, kita akan memulakan Gema kita lagi pada 4 Oktober 2021. 4 Oktober 2021. Saya mendorong kepada semua jemaat Tuhan untuk sama-sama terlibat dan membaca firman Tuhan. Melalui firman Tuhan, kita akan dikuatkan dan mengetahui kehendak Tuhan dalam kehidupan kita. Oleh itu, mari kita siap. Gema 4 Oktober 2021. Kita teruskan ibadah kita dengan persembahan dan persepuluhan. Saya mendorong kepada semua, seperti mana kita setia dalam ibadah ahad kita, dalam kelompok sel kita kepada Tuhan, begitu jugalah kita harus setia dalam pemberian kita kepada Tuhan. Anda boleh berikan persembahan Anda melalui nombor akaun yang sedang tertera di skrin Anda sekarang. Jemaat Tuhan, berilah yang terbaik.
Mari kita berdoa untuk persembahan yang sudah kita berikan. Tuhan, Engkau besar dan berkuasa, mulia, indah, serta agung. Segala di langit dan di bumi ialah milik-Mu. Segala sesuatu adalah pemberian daripada-Mu. Kami ini hanya memulangkan kepada-Mu apa yang sememangnya milik-Mu. Amin. Jemaat Tuhan, mari siapkan hati kita untuk mendengarkan firman Tuhan yang akan disampaikan oleh Madam Stella Law. Sebelum itu, mari kita dengarkan pembacaan Alkitab pertama dan juga Injil. Pembacaan firman Tuhan diambil daripada Roma pasal 16 ayat 17 hingga 20. Roma pasal 16 ayat 17. Saudara-saudaraku, aku meminta kepadamu, berwaspadalah terhadap mereka yang menimbulkan perpecahan dan menyesatkan orang daripada ajaran yang telah kamu terima. Berpalinglah daripada mereka. Orang demikian bukanlah hamba Tuhan Kristus, tetapi hamba kepada hawa nafsu mereka sendiri. Mereka memperdaya hati orang yang lurus dengan kata-kata yang manis. Semua orang telah mengetahui ketatanmu. Oleh itu, aku bergembira tentangmu. Aku mau kamu bijak dalam kebaikan, serta bersih daripada kejahatan. Allah sumber kesejahteraan akan segera membuat iblis hancur di bawah kakimu. Semoga kasih karunia Tuhan kita Yesus Kristus menyertai kamu semua. Demikianlah firman Tuhan. Jemaat Tuhan, mari kita semua berdiri untuk mendengarkan pembacaan Injil. Injil Kudus dari Tuhan kita Yesus Kristus menurut Markus pasal yang ke-9, ayat yang ke-38 hingga yang ke-50. Bersama, kemuliaan kepadamu Tuhan Yesus. Markus pasal yang ke-9, ayat yang ke-38. Yohanes berkata kepada Yesus, Guru, kami melihat seorang lelaki menghalau roh-roh iblis dengan namamu. Lalu kami larang dia, kerana dia bukan dalam kumpulan kita. Tetapi Yesus berkata, jangan larang dia, kerana seseorang yang melakukan mujizat dengan namaku tidak mungkin mencelaku sejurus selepas itu. Orang yang tidak menentang kita memihak kepada kita. Sesungguhnya aku berkata kepadamu, sesiapa yang memberimu secawan air dalam namaku, kerana kamu pengikut Kristus, pasti akan mendapat ganjarannya. Tetapi sesiapa yang menyebabkan seseorang daripada kanak-kanak yang percaya kepadaku ini berdosa, lebih baiklah baginya jika batu kisar diikatkan ke lehernya dan dicampakkan ke dalam laut. Jika tanganmu menyebabkan kamu berdosa, potonglah tangan itu. Lebih baik kamu memasuki hidup dalam keadaan kudung sebelah tangan, daripada mempunyai dua tangan tetapi terhumban ke dalam neraka, ke dalam api yang tidak terpadam. Di sana cacingnya tidak akan mati dan apinya tidak akan padam. Jika kakimu menyebabkan kamu berdosa, potonglah kaki itu. Lebih baik kamu memasuki hidup dalam keadaan kudung, daripada memiliki dua kaki tetapi terhumban ke dalam neraka. Di sana cacingnya tidak akan mati dan apinya tidak akan padam. Jika matamu menyebabkan kamu berdosa, cungkilah mata itu. Lebih baik kamu memasuki kerajaan Allah dengan sebelah mata sahaja, daripada memiliki dua mata tetapi terhumban ke dalam neraka. Di sana cacingnya tidak akan mati dan apinya tidak akan padam. Setiap orang akan disaluti api. Garam itu baik, tetapi jika menjadi tawar, bagaimanakah garam dapat dimasinkan semula? Adakanlah garam penguku dalam dirimu, dan hiduplah rukun damai sesamamu. Inilah Injil Kristus. Shalom, Jemaat BM. Rasanya begitu rindu dengan Jemaat BM sebab lama tidak jumpa. Tapi puji Tuhan, hari ini walaupun berjauhan secara fizikal, tapi kami boleh masih satu dalam Kristus. Amen. Dalam beberapa minggu yang lalu, melalui firman Tuhan, kita dicabar bagaimana untuk betul-betul mengasihi negara kita, betul-betul mengasihi sesama kita, betul-betul mengasihi musuh kita, dan bagaimana untuk mengasihi yang lemah. Kita dicabar bagaimana untuk betul-betul mengasihi dan mengasihi dan mengasihi dengan lebih lagi. Hari ini kita terus dalam buku Roma, kita akan lihat 4 ayat di bab terakhir, pasal ke-16 ini.
Bab ini bermula dengan 16 ayat tentang bersalam-salaman. Dan kemudiannya nada surat ini berubah. Ada pengkaji Alkitab yang menyifatkan peralihan ini, perubahan ini sebagai sesuatu yang mendadak. Intonasi Paulus kedengaran sangat keras dan hampir tidak selari dengan bahagian lain suratnya. Terutama sekali selepas menerima mereka yang lemah, seperti mana yang kita dengar minggu yang lalu. Petikan hari ini menuntut kewaspadaan, harus berjaga-jaga dalam hal kebenaran dan doktrin. Ianya juga sebuah petikan yang mementingkan kesatuan. Tujuan kewaspadaan terhadap pengajaran yang betul adalah untuk mengelakkan perselisihan. Mari kita membaca Roma 16 ayat 17 ke 18 sekali lagi. Saudara-saudaraku, aku meminta kepadamu, berwaspadalah terhadap mereka yang menimbulkan perpecahan dan menyesatkan orang daripada ajaran yang telah kamu terima. Berpalinglah daripada mereka. Orang demikian bukanlah hamba Tuhan Kristus, tetapi hamba kepada hawa nafsu mereka sendiri. Mereka memperdaya hati orang yang lurus dengan kata-kata yang manis. Ayat ke-17 memberi dua perintah. Ayat ke-18 memberi dua sebab mengapa dua perintah ini sangat-sangat penting. Kita lihat perintah yang terkandung dalam ayat 17. Berwaspada terhadap mereka yang menimbulkan perpecahan, yang menyesatkan kita daripada ajaran yang telah kita terima. Di sini jelas sekali Paulus menekankan tentang kesatuan. Paulus mau mengeluarkan tentang kesatuan. Berwaspadalah kepada mereka yang menyebabkan perpecahan. Ianya musuh kesatuan. Berwaspadalah terhadap hal ini. Paulus berkata, saya tidak ingin mereka memberi kesan kepada Anda. Paulus berkata kepada gereja, walaupun kita tidak mengetahui siapakah sebenarnya mereka ini, apa yang kita tahu adalah karakter mereka, sikap tingkah laku mereka. Paulus menggambarkan mereka sebagai orang yang melayani diri mereka sendiri dan bukan melayani Kristus. Paulus menggambarkan mereka sebagai orang-orang yang menyebabkan perpecahan, menyesatkan kita dari ajaran yang bertentangan dengan pengajaran para rasul. Jika kita baca dengan teliti ayat-ayat 3 ke 16, kita akan mendapati ianya bukan sekadar salam bersalam. Kita membaca tentang kesatuan. Paulus tidak mau kesatuan ini hancur. Paulus tidak mau kesatuan ini terganggu. Paulus jelas tentang bahaya yang mengancam gereja. Sesiapa yang coba merosakkan, yang coba mengganggu kesatuan di dalam gereja, bukanlah melayani Yesus Kristus. Sesiapa yang coba merosakkan atau coba mengganggu kesatuan di dalam gereja, melayani diri mereka sendiri. Paulus berkata, orang-orang sedemikian menjadi hamba kepada hawa nafsu mereka sendiri. Mereka meletakkan kepentingan mereka melebihi kepentingan dan kebajikan gereja. Oleh itu, berwaspada. Bagaimana kita boleh berwaspada? 3 soalan yang boleh kita gunakan jika merasa ragu-ragu tentang berbagai jenis pengajaran yang kita hadapi, yang kita dengar. Apabila kita dengar sesuatu dan kurang pasti, kita boleh tanya, adakah ia selaras dengan firman Tuhan?
Kita tanya, adakah ia memuliakan nama Tuhan Yesus Kristus? Kita boleh tanya, adakah ia menyebarkan kebaikan, mempromosikan kebaikan? Soalan-soalan ini akan membantu supaya kita senantiasa berwaspada. Dalam musim kita hidup sekarang ini, banyak suara yang menarik perhatian kita. Dari kiri, dari kanan, dari sini, dari sana. Beribu-ribu suara yang coba menarik perhatian kita. Berwaspadalah. Perintah yang kedua yang kita lihat dalam ayat ke-17 adalah menjauhilah diri kita dari orang-orang ini. Berpalinglah daripada mereka. Jauhilah diri Anda daripada orang-orang seperti ini. Perintah pertama tadi berasal dari prinsip pentingnya kesatuan dalam gereja. Berwaspadalah kepada mereka yang menyebabkan perpecahan. Perintah yang kedua ini pula panggilan untuk berpisah, berpaling. Apabila kita mengenal pasti orang-orang yang menyebabkan perpecahan, kita perlu memisahkan, mengasingkan diri kita sendiri dari mereka. Berpalinglah daripada mereka. Demi kesatuan. Demi kesatuan yang berasaskan kebenaran, yang berasaskan doktrin, Paulus memanggil kepada pemisahan yang didasari dengan atas kebenaran. Elakkan mereka. Jauhi diri kamu dari mereka. Mengapa? Paulus memberitahu gereja, Paulus memberitahu kita, orang demikian bukanlah hamba Tuhan Kristus, tetapi hamba kepada hawa nafsu mereka sendiri. Bagi Paulus, doktrin adalah asas kesatuan. Kesatuan yang tidak berdasarkan doktrin bukanlah kesatuan orang-orang Kristen. Apabila seseorang berpaling daripada doktrin yang diajarkan oleh para rasul, Paulus melihatnya, menganggapnya sebagai sebuah ancaman yang besar kepada kesatuan dalam gereja. Hindarilah orang yang sedemikian. Kesatuan dalam gereja yang sesungguhnya didasari dengan pengajaran para rasul. Paulus mengajar kita untuk menjaga kesatuan yang didasari dengan pengajaran yang benar. Menjauhi diri kita dari orang sedemikian tidak bermaksud berhenti daripada mempedulikan mereka atau berhenti berdoa bagi mereka atau berhenti dari bercakap dengan mereka. Apabila Petrus bertindak bertentangan dengan Injil yang kita boleh baca di Galatia pasal kedua, kita belajar bahwa Paulus tidak menghindarinya. Paulus berhadapan dengan Petrus dengan bermaksud untuk memenangkan dia kembali. Apa yang Paulus maksudkan dengan berpalinglah dari mereka bukanlah langsung tidak berhubung dengan mereka, tetapi menghindari daripada menjalani kehidupan seperti biasa. Jika sesiapa sebagai seorang yang sudah menjadi Kristen, tetapi meninggalkan ajaran para rasul, kita tidak boleh bersatu dengan mereka seperti biasa, seperti dulu. Itu yang dimaksudkan. Ya, kita perlu memastikan kita masih mematuhi pengajaran di Roma 12 yang berkata, pohonlah berkat bagi orang yang menganiaya kamu, setakat yang mungkin jika dalam keupayaanmu hiduplah dalam damai dengan semua manusia. Ayat 18, Roma 12. Dua sebab Paulus memberikan sebab pentingnya untuk berwaspada kepada doktrin Alkitabiah
Orang demikian bukanlah hamba Tuhan Kristus, tetapi hamba kepada hawa nafsu mereka. Mereka memperdaya hati orang yang lurus dengan kata-kata yang manis. Ayat 18. Lihat dahulu bahagian kedua dalam ayat 18. Mereka memperdaya hati orang yang lurus dengan kata-kata yang manis. Kata-kata manis bermaksud kata-kata yang menyenangkan. Kedengaran, kelihatan bernas. Kata-kata yang memujuk. Kata-kata menyanjung. Puji-pujian yang kata-kata pujian yang berlebih-lebihan. Oleh sebab untuk kita berwaspada terhadap doktrin Alkitabiah ialah mereka yang meninggalkan pengajaran ini membawa orang kepada mereka dengan kata-kata manis, dengan kata-kata yang kedengaran bernas, dengan kata-kata yang memujuk, dengan kata pujian yang berlebih-lebihan, memperlihatkan diri mereka sebagai sebuah berkat. Ini bermaksud sukar. Mungkin sukar bagi setengah dari kami yang menolak mereka, karena mereka sering kelihatan membawa berkat, sering berkata dengan kata-kata yang manis. Paulus berkata, mereka yang bersih akan mudah terjerat. Oleh itu, Paulus berkata, berwaspadalah terhadap mereka dan hindarilah mereka. Sebab lain mengapa kita harus berwaspada tentang doktrin Alkitabiah, Paulus berkata, orang demikian bukanlah hamba Tuhan Kristus, tetapi hamba kepada hawa nafsu mereka sendiri. Isunya bukan sekadar kesalahan intelektual. Isunya ialah keinginan dunia yang memperhambakan pikiran orang-orang ini. Di sebalik kata-kata manis, di sebalik penampilan luaran yang menarik adalah penyembahan berhala. Nafsu makan, nafsu seks, nafsu kepada perkenaan manusia. Keinginan dunia yang menghambakan minda. Orang-orang seperti ini tidak ada kasih kepada Kristus. Orang-orang seperti ini tidak mau menjadi hamba Kristus. Ianya lebih kepada tumpuan kepada dirinya sendiri, menyenangkan diri sendiri. Filipi pasal ketiga ayat 19. Kesudahan mereka adalah kebinasaan. Tuhan mereka adalah perut mereka. Kemuliaan mereka adalah dalam keaiban mereka. Mereka menumpukan fikiran kepada perkara dunia. Ayat 19, semua orang telah mengetahui ketaatanmu. Oleh itu aku gembira tentangmu. Aku mau kamu bijak dalam kebaikan serta bersih daripada kejahatan. Paulus memuji orang-orang Roma tentang ketaatan mereka. Paulus mengatakan ini sebagai alasan mereka harus berwaspada terhadap hal-hal yang salah. Ini juga sebab dia sangat gembira terhadap mereka, kesaksian mereka. Dia berkata, semua orang telah mengetahui ketaatanmu. Paulus berkata, mereka ada satu tanggung jawab yang besar. Semakin besar kesaksian ketaatan mereka, maka semakin besarlah kerosakan yang boleh berlaku kepada nama Kristus jika orang-orang ini yang mempunyai karakter menyebabkan perpecahan, meletakkan halangan yang bertentangan dengan pengajaran para rasul, jika orang-orang ini menguasai mereka. Paulus berkata, aku ingin kamu mengetahui bahwa ketaatanmu membawa kegembiraan kepadaku. Paulus bukan orang yang membangun gereja ini. Paulus belum pernah sampai ke gereja ini. Paulus bergembira karena reputasi gereja tersebut.
Kerana kesaksian gereja tersebut yang berjalan dalam ketaatan kepada Yesus. Satu pelajaran yang saya belajar ketika membaca ayat 19 ini adalah apabila kita bergembira terhadap sesebuah gereja, adakah ianya kerana gereja itu besar, mempunyai ramai besar jemaatnya, atau ada musik yang hebat? Apakah sebabnya? Atau sebabnya adalah kerana jemaah yang taat kepada kehendak Yesus? Apakah itu dalam gereja yang membawa kegembiraan yang besar? Apakah itu yang menyebabkan kita bersukacita tentang sesebuah gereja? Apakah FCC dikenali dengan apa? Apakah FCC terkenal di sini sana? Apa sebabnya? Sebab musik kita baik? Sebab jemaat BM kita besar? Apakah sebabnya? Ataupun FCC dikenali kerana kita satu jemaat yang berjalan dalam ketaatan kepada Kristus. Soalan yang saya harus tanya kepada diri saya sendiri. Apakah saya dikenali? Apakah yang terkenal tentang diri saya ini? Adakah saya dikenali oleh kerana ketaatan saya berjalan kepada Yesus? Ataupun ada sebab-sebab lain? Paulus memberikan satu lagi amaran. Paulus berkata, walaupun Anda pada dasarnya adalah orang yang taat, dan walaupun saya sangat gembira dalam ketaatan Anda, saya ingin Anda berwaspada sekali lagi. Aku mau kamu bijak dalam kebaikan, serta bersih daripada kejahatan. Paulus menggesa orang Roma untuk bertumbuh dalam kepekaan terhadap hal-hal yang baik. Paulus menggesa orang Roma untuk bertumbuh dalam kepekaan, dalam kebaikan. Menjadi bijak tentang apa yang baik. Kenal pasti apa yang baik. Mengasihi apa yang baik. Dan mengikuti apa yang baik. Paulus berkata seperti ini dalam 1 Korintus pasal 14 ayat 20. Saudara-saudaraku, janganlah kamu menjadi kanak-kanak dalam akal fikiranmu. Dia mendapat perkataan ini melalui Yesus. Yesus berkata dalam Matius pasal ke-10 ayat ke-16. Dengarlah, aku mengutus kamu seperti domba ke tengah-tengah serigala. Hendaklah kamu bijak seperti ular dan tulus seperti merpati. Domba di tengah-tengah serigala. Hal ini berhubung kait dengan konteks di Roma. Di sini Paulus memberi amaran tentang serigala yang bertopengkan domba. Orang-orang berpaling daripada doktrin, bercakap seperti domba, memberkati seperti domba, tetapi bukan hamba Tuhan Kristus. Mereka ialah serigala yang bersedia memerangkap orang-orang yang naif. Paulus mengajar kita untuk peka kepada pengajaran palsu dan yang merosakkan akhlak. Jadilah bijak, jadilah matang, jadilah bersih apabila berbicara tentang kejahatan. Kenal pasti doktrin dan nafsu yang salah. Ini adalah tanggung jawab kita semua. Ini adalah tanggung jawab kita terhadap diri kita ini yang telah dibayar dengan darah Yesus, yang telah diperbaharui di dalam Kristus. Inilah tanggung jawab kita terhadap keluarga kita sebagai ketua keluarga. Inilah tanggung jawab kita terhadap kelompok sel kita sebagai pemimpin sel. Ini adalah tanggung jawab kita
terhadap gereja kita sebagai pemimpin dan jemaah di FCC. Kita harus bertumbuh dalam kepekaan terhadap kebaikan. Ini tanggung jawab kita semua. Kita perlu menjadi bijak dalam hal-hal yang baik. Dipenuhi dengan firman Tuhan setiap hari. Bertumbuh dalam mezbah doa agar kita boleh mendengar, mengenal pasti ini suara Tuhan. Di sebalik pelbagai suara yang cuba menarik perhatian kita. John Bertram Phillips, seorang penggaji Alkitab, penterjemah, penulis dan padri. Beliau terkenal menterjemah versi Perjanjian Baru dalam bahasa Inggris modern. Dan ini cara dia menulis Roma 16 ayat 19. Aku mahu kamu pakar dalam kebaikan, tapi jangan sekali-kali jadi beginner dalam kejahatan. Pakar, expert, beginner. Biasanya kan kalau kami ambil kursus, kami boleh pilih permulaan ataupun beginner ataupun advance. John Bertram Phillips berkata, aku mau kamu pakar, expert dalam kebaikan, tapi jangan sekali-kali jadi beginner dalam kejahatan. Kita sampai ke ayat 20, kuncinya ialah jangan terpedaya atau terpikat dengan kejahatan, pengajaran salah dan ikatan hawa nafsu, kerana iblis akan dihancurkan. Iblis akan dihancurkan. Allah sumber kesejahteraan akan segera membuat iblis hancur di bawah kakimu. Berhati-hati agar tidak terlibat dengan pekerjaan iblis, kerana kematiannya sudah pasti. Kebinasaan iblis sudah pasti. Teruslah berjuang melawan apa yang salah, melawan apa yang merosakkan, sebab semua pembohongan, semua kemusnahan akan dihancurkan. Kita perlu berwaspada sehingga hari-hari terakhir. Ini satu amaran supaya tidak berteman dengan kejahatan, kerana kejahatan akan dikalahkan. Ini satu dorongan supaya terus berwaspada, kerana pada suatu hari nanti iblis akan dihancurkan. Ayat 20 memberi satu keyakinan bahwa pada hari ini, walaupun apa perjuangan kita, walaupun kita lihat iblis berkuasa dalam hal-hal yang kita alami, satu hari nanti iblis akan dikalahkan. Tapi pada hari ini ada kasih karunia untuk segala pertarungan, segala cabaran, segala perperangan yang kita harungi. Semoga kasih kurnia Tuhan kita, Yesus Kristus, menyertai kamu semua. Kasih kurnia ini mencukupi setiap hari dan sesuai dengan pertarungan yang kita hadapi. Ianya baru setiap pagi. Besar kesetiaan Tuhan. Amin. Satu soalan terakhir. Berapa lama lagi Tuhan? Berapa lama lagi sehingga kemenangan datang? Berapa lama? Mazmur 74 ayat ke-10. Ya Allah, berapa lama lagi? Berapa lamakah seteru akan mencela? Adakah musuh akan mengkufuri namamu selama-lamanya? Paulus menjawab, tidak lama lagi. Allah sumber kesejahteraan akan segera membuat iblis hancur di bawah kakimu. Apakah maksudnya? Hal ini sudah dikatakan 2000 tahun yang lalu.
2000 tahun yang lalu, Paulus berkata dalam Roma 13 ayat 12, malam sudah hampir berlalu dan siang hampir tiba. Oleh itu, lucutkanlah segala kerja kegelapan dan kenakan kelengkapan senjata cahaya. Bagaimana kita harus memahami pernyataan di dalam perjanjian baru bahwa kedatangan Kristus dan kemenangannya akan segera muncul. Dan hal ini sudah dikatakan 2000 tahun yang lalu. Bagaimana harus kita pahami pernyataan seperti ini? Kita lihat 2 Petrus pasal ketiga ayat ketiga dan keempat. Pertama, kamu harus tahu bahwa para pencemu akan muncul pada akhir zaman. Sambil berbuat sesuka hati memuaskan nafsu, mereka akan berkata, manakah kedatangannya yang dijanjikan itu? Nenek moyang kita sudah tiada, tetapi segala-galanya berterusan seperti sejak alam mula dicipta. Tapi teruskan baca ayat 8 dan 9. Tetapi saudara-saudara yang kukasihi, jangan lupa satu perkara. Di sisi Tuhan satu hari serupa 1000 tahun, dan 1000 tahun serupa satu hari. Tuhan bukannya lengah menepati janji, seperti sangkaan sesetengah orang, tetapi amat bersabar dengan kita. Karena Dia tidak mau seorang pun binasa, dan Dia ingin semuanya bertobat. Inilah cara Petrus menjawab ketika orang ramai bertanya tentang soalan ini. Bila? Sampai bila? Petrus membawa perhatian orang ramai kepada perhubungan Tuhan dengan masa. Di sisi Tuhan, satu hari serupa 1000 tahun. Dan 1000 tahun serupa satu hari. Sehingga sekarang dalam buku Roma, Paulus tidak pernah berkata tentang iblis. Kecuali secara tidak langsung dalam pasal ke-8. Setengah dari kita mungkin heran mengapa Paulus menulis sepanjang 15 bab tentang keselamatan, tentang kehidupan Kristen, dan tidak sebut tentang iblis. Tindakan Paulus yang tidak banyak berkata tentang iblis tidak bermaksud iblis itu tidak wujud atau tidak berpengaruh. Dalam 2 Timotius pasal kedua ayat 24 ke 26, hamba Tuhan tidak harus berkelahi. Sebaliknya mereka mestilah lemah lembut kepada semua orang, pandai mengajar, sabar, dan dengan rendah hati menegur orang yang bertentang. Semoga Allah membukakan hati mereka untuk bertaubat, supaya mereka mengenal kebenaran, lalu mereka menjadi waras semula dan terlepas dari cengkaman iblis yang telah memerangkap mereka untuk melakukan kehendaknya. Akhirnya, ketika Paulus berkata tentang iblis, dia hanya mengucapkan satu perkara saja mengenai iblis. Meminjam ayat dari Martin Luther, iblis akan hancur. Kematian iblis sudah pasti. Paulus hanya mempunyai satu ayat mengenai iblis. Dalam 16 bab yang ditulisnya, Allah sumber kesejahteraan akan segera membuat iblis hancur di bawah kakimu. Itu saja. Hanya satu ayat. Dan dia katakan dia akan dihancurkan. Anda akan menghancurkannya di bawah kakimu. Saudara-saudari dalam Kristus, kita diselamatkan untuk melayani. Kita perlu melayani. Bahagian pertama dalam buku Roma menceritakan apa yang Tuhan lakukan. Bahagian akhir dalam buku Roma menceritakan apa yang kita boleh buat.
apa yang kita boleh lakukan untuk melayani Tuhan. Marilah kita senantiasa berjaga-jaga, bertumbuh dalam kepekaan terhadap kebaikan. Biarlah apa yang kita pelajari membimbing kehidupan kita. Biarlah kita dikenali sebagai orang yang taat kepada pengajaran Yesus. Marilah kita hidup untuk Yesus. Amen. Allah Bapa, terima kasih. Firman-Mu kuat, Firman-Mu jelas, Firman-Mu membimbing, Firman-Mu memberi terang, Firman-Mu memberikan fokus dalam hidup kita. Terima kasih karena hari ini Engkau sendiri sudah berbicara. Terima kasih dalam kelemahan kita boleh berpandukan kepada firman-Mu untuk terus berhadapan dengan segala sesuatu yang ada di hadapan, dan tahu bahwa segala sesuatu yang tidak baik akan dihancurkan di bawah kaki kita. Karena Engkau Maha berkuasa. Dalam nama Yesus kita sudah berdoa. Amin. masuk dalam rencana-Mu Bapa. Pikiranku, kehendakku, ku serahkan padamu. Harapanku hanya di dalam-Mu. Ku kan teguh bersama-Mu Tuhan. Jadikanku bejana-Mu untuk memuliakan-Mu. Jemaat sila berdiri. Mari kita menerima berkat dari Tuhan. Sentosa Allah yang melebihi pengertian manusia memeliharakan hati dan jiwa kamu di dalam pengetahuan dan kasih Allah dan anaknya Yesus Kristus Tuhan kita. Dan berkat Allah yang Maha Kuasa, Bapa
Anak, dan Roh Kudus beserta dengan kamu dan tinggal serta dengan kamu sampai selama-lamanya. Amin. Pergilah dengan damai sejahtera dan layanilah Tuhan. Dalam nama Kristus. Amin. Kita diutus untuk berdiri teguh dimanapun kita telah ditempatkan sebagai laskar kerajaan Allah untuk menghalau kuasa gelap dan menuai jiwa. Karena kita telah ditebus dengan darahnya yang kudus untuk pekerjaan mulia, bersiaplah bagi Dia. Sekarang waktunya menyatakan iman kita di tengah dunia bahwa Yesuslah Tuhan. Berapa harga yang harus kita bayarkan, tak dapat melampaui anugerahnya yang mulia. Sekarang waktunya membawa kesaksian kita di tengah dunia dan tetaplah setia. Berapa harga yang harus kita bayarkan demi mulia mahkota tersedia. Kita diutus untuk berdiri teguh dimanapun kita telah ditempatkan sebagai laskar kerajaan Allah untuk menghalau kuasa gelap dan menuai jiwa. Karena kita telah ditebus dengan darahnya yang kudus untuk pekerjaan mulia, bersiaplah bagi Dia. Sekarang waktunya menyatakan iman kita di tengah dunia bahwa Yesuslah Tuhan. Berapa harga yang harus kita bayarkan, tak dapat melampaui anugerahnya yang mulia. Sekarang waktunya membawa kesaksian kita di tengah dunia dan tetaplah setia. Berapapun harga yang harus kita bayar,